Sunyi dan lengang itu situasi di deretan gerai jualan lemang di Kijal susulan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP 3.0 yang bermula Mei lalu. Sebelum ini, kawasan berkenaan sentiasa menjadi tumpuan ramai terutama buat penggemar hidangan berasaskan pulut yang menggunakan laluan berkenaan tanpa mengira musim. Beberapa peniaga yang ditemui melahirkan rasa sedih memandangkan pendapatan mereka terjejas kerana kekurangan pelanggan selain resah memikirkan nasib mereka jika PKP berlarutan dalam tempoh yang lama. Peniaga Zabida Ismail, 51 tahun berkata dia menyediakan kira-kira 30 kg pulut setiap hari sebelum pandemik COVID-19 melanda negara yang membawa kepada pelaksanaan PKP. Namun kini hanya mampu menyediakan sebanyak 15 kg setiap hari kerana kekurangan pelanggan selain masa operasi yang terhad.